Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Lebih RM250,000 insentif kemenangan untuk Sukan Olimpik Paris dan Sukan Malaysia Sukma Sarawak 2024 disampaikan Kerajaan Negeri Melaka kepada atlet dan jurulatih yang membawa pulang pingat. Insentif disampaikan kepada 110 atlet dan 67 jurulatih. Pemain badminton negara Aaron Chia antara menerima insentif khas berkenaan. Beliau menerima RM50,000 atas kejayaannya meraih pingat gangsa dalam acara bergu pada Sukan Olimpik Paris Ogos lalu. Terima kasih kepada Negeri Melaka. And then insentif ni buat saya rasa memang hargai dengan state Melaka lah yang sentiasa ada jaga semua atlet, jaga kita semua. So memang thank you lah. Penyampaian insentif disempurnakan Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof. Beliau dalam ucapannya menyatakan komitmen kerajaan negeri untuk terus memperkasa industri sukan di Melaka dengan mempelbagaikan program pembangunan sukan yang inklusif. Skuad Harimau Malaya akan mengadakan dua perlawanan antarabangsa Tier 1 menentang Laos dan India pada kalender antarabangsa FIFA November ini. Perkara itu disahkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dalam satu kenyataan semalam. Pasukan kendalian Palmar TV Sente dijadualkan menentang Laos di Bangkok, Thailand pada 14 November ini. Harimau Malaya kemudian akan ke India pada 19 November. Menurut FAM, Laos bertindak sebagai tuan rumah namun ia akan berlangsung di Stadium Port Authority of Thailand di Bangkok. Ini kerana Stadium Nasional Laos diguna pakai untuk perlawanan pusingan 3 kelayakan Piala Dunia 2026 antara Korea Utara bertemu Iran pada tarikh berkenaan. Venue perlawanan menentang India pula akan diumumkan dalam masa terdekat. Berdasarkan ranking terkini FIFA, Malaysia kini menghuni tangga ke-133 dan India di kedudukan 125, manakala Laos di tangga ke-187. Konfederasi Hoki Malaysia MHC mengakui Young Tigers perlu perbaiki banyak kelemahan selepas menamatkan kejohanan hoki antarabangsa Piala Sultan Johor SOJC 2024 di tangga terakhir. Presidennya Dato' Sri Subhan Kamal berharap skuad remaja negara cepat mengatasi segala kekurangan untuk menghadapi kejohanan hoki remaja Asia bermula 26 November ini di Muscat, Oman. Beliau menyedari ramai pihak mengkritik persembahan teruk skuad remaja, namun menegaskan SOGC adalah platform terbaik buat pemain remaja mendapatkan pendedahan. Banyak kelemahan yang perlu diperbaiki dengan segera. Ya. Tapi dari segi kedudukan, tak menang piala saya tak risau. Tapi yang saya risau adalah kelemahan yang ada perlu diperbaiki. Hikmah dia bagus pasal bila kita ada tournament sebegini rupa, main dengan top teams in the world, walaupun grup kelayakan kita di Oman tu taklah sekuat SOJC punya grup, tapi saya harap mereka akan memperbaiki kelemahan-kelemahan yang memang ketara kita nampak yang sepatutnya tak berlaku. Menurutnya, kini ada tempoh kira-kira sebulan untuk skuad negara menyiapkan diri untuk beraksi di Oman. Beliau menetapkan sasaran kepada Young Tigers untuk kedudukan 4 terbaik dalam kejohanan hoki remaja Asia sekaligus layak ke Piala Dunia Remaja Lelaki 2025. Baik, menjelang kejohanan Piala Mirnawan 2024 yang akan berlangsung pada 3 hingga 9 November ini, sebanyak 14 pasukan bawah 17 tahun akan berentap termasuk daripada luar negara. Malaysia menghantar 2 pasukan bagi setiap kategori lelaki dan wanita. Kejohanan kali ini menyaksikan penyertaan pasukan luar negara paling banyak, antaranya Queensland, Australia, Korea, Afrika Selatan, Austria dan Kanada. Timbalan Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara MSN, Arifin Muhammad Ghani berkata, penglibatan pasukan luar negara akan memberi pendedahan luas kepada pasukan hoki negara. So kalau that's why kita bawa kelainan ini untuk memberikan pendedahan awal. Jadi atlet kita dapat bermain dengan pelbagai corak permainan. Itu yang pentinglah. Kalau kita jemput India, Pakistan, Jepun, sama aja Asia kan. So ni kalau dia main qualifier pun macam Datuk Sri sebut tadi, memang kita akan bermain dengan permainan macam ni. So ini yang saya sebut awal pun tadi, pendedahan awal ni amat penting.
untuk atlet kita, dan kita harap melalui Piala Menawan ini kita akan dapat melahirkan atlet yang lebih baik. Dia berkata demikian dalam sidang media kejohanan Piala Mirnawan 2024 di MSN. Persekutuan Sepak Takraw Asia ASTAF berhasrat memperkenalkan Liga Sepak Takraw Asia ESL ia sebagai usaha memperkasakan lagi sukan sepak takraw. Presiden ASTAF Dato' Abdul Halim Kadir berkata, liga ini bakal menggunapakai format saingan antara klub-klub dalam negara Asia dengan sasaran dilaksana untuk tempoh panjang. Kita harus meneliti dengan sedalam-dalamnya bagaimana ASL League ni akan menjadi satu branding baru dimulakan di Malaysia ini, kemudian ASL Thailand, ASL Singapura, ASL Filipina, ASL Indonesia. Jadi kita hendak memulakan ASL Asian League ni di tanah air kita ini dulu. Dan saya setuju, iaitu kita akan mengembangkan permainan ini dengan teratur mungkin pada tahun hadapan. Beliau berkata jika berhasil, pihaknya bersedia untuk memperluaskan liga itu di negara serantau. Itu, Malaysia bersedia sebagai tuan rumah bagi penganjuran sulung kejohanan sepak takraw Piala Asia yang akan diadakan 10 hingga 18 Mei 2025. Presiden Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM, Dato' Muhammad Sumali Ridwan berkata, ia merupakan persepakatan dibuat bersama ASTAF. Sebab kalau kita buat di Kuala Lumpur, biasanya kita akan buat yang terbaik. Yeah? Seperti macam mana kita buat semasa World Cup. Dan ada masa lebih kurang 5-6 bulan, dalam proses ini banyaklah perkara nanti. Selain daripada pelancaran, selain daripada venue, dressing dan lain-lain, terutamanya dana, kita pun tengah berusaha untuk mencari penaja utama. Kejohanan tersebut bakal diadakan di Stadium Titi Wangsa, melibatkan 4 acara dipertandingkan, iaitu berpasukan, regu, doubles dan kuadran. Pengurus pasukan bawah 17 tahun kebangsaan Christopher Raj letak jawatan. Ia susulan kegagalan skuad itu layak ke pusingan akhir Piala Asia 2025. Dalam satu kenyataan hari ini, Christopher berkata tindakan itu bagi membuka peluang kepada muka baru menggalas tanggungjawab membawa skuad negara ke peringkat lebih tinggi. Beliau menghargai segala peluang diberikan dan bangga dapat berkhidmat untuk negara. Christopher berterima kasih kepada pemain, seluruh pengurusan FAM dan jurulatih Javier Jorda Ribera. Skuad kendalian Ribera gagal melepasi kempen kelayakan apabila hanya meraih satu mata selepas terikat dua sama dengan tuan rumah Laos di Vientiane semalam. Keputusan itu menyaksikan skuad negara yang tewas 0-2 kepada Emiriah Arab Bersatu UAE dalam aksi pertama Rabu lepas menamatkan saingan kumpulan H di kedudukan kedua. Sedikit sukan luar negara, Erik ten Hag dilaporkan telah dipecat sebagai pengurus pasukan Manchester United. Klub berkenaan dalam satu kenyataan memaklumkan The Red Devils akan dikendalikan oleh Ruud van Nistelrooy sebagai ketua jurulatih sementara. Pengurusan klub itu mengucapkan terima kasih kepada Ten Hag atas segala yang telah dilakukannya sepanjang bersama Manchester United dan mendoakan yang baik untuk masa depannya. Ten Hag dilantik pada April 2022 dan membawa klub itu memenangi dua trofi domestik, iaitu Piala Carabao pada 2023 dan Piala FA pada 2024. Pengendali berusia 54 tahun dari Belanda itu mengharungi musim sukar dengan beberapa kekalahan termasuk yang terbaru dalam saingan Liga Perdana Inggeris semalam, tewas 1-2 kepada West Ham United. Difahamkan jika dipecat, Ten Hag akan menerima pampasan lebih RM70 juta. Sekian Stadium RTM dari Sungai Kesegara, Palestin, Pasti Merdeka. Saya Iskandar Haziq. Salam sukan untuk semua.